Walaupun semalam kerajaan mengumumkan insentif untuk B40 yang mereka akan dapat RM500. Tak apalah, itu hak kerajaan punya. Ini hak yang sebagai inisiatif yang dibuat oleh parti kita untuk memberikan peluang kepada ahli PAS ataupun penyokong-penyokong PAS untuk menyumbang bagi membantu mereka yang kesempitan berlaku. Saya ni pun hari ni berlaku, orang kata panggil apa, lockdown mula. Tapi semalam dah ada orang minta dah. Walaupun kita wakil satu-satu senator yang ada kawasan saya lah. Orang minta lah, apalagi kita ada sikit banyak. Itu mana sebutnya, kita nak sebut kesian orang kampung. Maka sebab itu, tuan-tuan, di keadaan yang berlaku, itu lumrah biasa wakil rakyat yang sebagaimana Ustaz Yusni tahu, yang pernah jadi wakil rakyat. Kebetulan Ustaz Yusni tak apalah, waktu kita menang ni boleh dah duduk sebahagian sikit dengan kerajaan tu. Masa saya duduk jadi wakil rakyat 5 tahun sekupang, bukan sekat sekupang, duit Jepun, cak pokok pisang pun tak dapat daripada mereka. Semua kita belanja daripada hasil, daripada orang panggil apa, daripada allowance kita dan juga daripada sumbangan-sumbangan ahli-ahli PAS. Dan bagi pihak parti, saya melihat bahawa perlunya kita ahli, hampir 1 juta ahli ini, mungkin kita boleh lihat betapa kalau setiap di antara kita memberi sumbangan, sikit ya, katalah RM1, RM2 sekalipun, sebagaimana yang kita sebut. Tetapi yang penting ialah kita ada sumbangan kepada sahabat kita yang sedang menderita. Kita ada sumbangan pada sahabat kita yang susah. Maka itu yang paling penting sekali, betapa sumbangan kita terkadang mengharapkan pertama redha Allah SWT dengan sumbangan yang kita beri. Sebab manusia ni tuan sekalian, para penonton dirahmati Allah, kadang-kadang kita tak kisah apalah, kita akan rasa sayang dengan harta kita. Ini tabii manusia. Tetapi Allah Ta'ala menyebut dalam Al-Quran Al-Karim, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Kalaulah Allah Ta'ala panjangkan sikit umurku, apa nak buat? Nak sedekah tuan-tuan. Manusia ni kalau Allah panjang sikit umur dia, dua perkara dia nak buat. Yang pertama, fa asaddaqa. Yang kedua, wa akum minas salihin. Yang pertama dia nak sedekah. Kenapa sedekah? Kerana sedekah menyebabkan Allah ampun dosa kita. Sedekah ni Allah ampun dosa kita. Yang kedua, sedekah Allah ganti lebih baik daripada apa yang kita beri. Yang ketiga, dengan sedekah tersebut mengangkat darjat kita nanti di hari akhirat. Maka oleh kerana itu, kita beri sumbangan kepada orang yang tengah susah. Sahabat kita, jiran kita, di peringkat cawangan-cawangan, di kalangan siapa saja. Maka kerana itu, kita melancarkan dana sumbangan khas pada malam ini supaya dapat kita kumpulkan dan kita salurkan kepada orang yang sangat perlu.